So gluten is a protein found dalam tepung gandum. So benda protein ni, gluten ni penting. Okay, protein content. So dalam gluten ni ada dua family protein. Okay. Dalam tu nama dia gliadins and also glutenins. So gliadins ni dia You are listening to Ambil bau saja. Lazat. You ingat tak last week kot I ada tanya you, apa food yang paling mencabar sekali you nak buat? Apa? Ada. Apa tu yang benda yang paling mencabar kan nak buat kan. Dia actually simple je tapi agak susah sampai sekarang. I fail lagi. Roti canai ataupun roti prata. Betul. So I rasa it's a good type of food yang kita boleh discuss untuk topik hari ni kot. Okay. So hari ni kita akan discuss sedikit sebanyak tentang roti canai. Dari mana asal roti canai, jenis-jenis roti canai, macam mana nak masak roti canai, tips dan macam-macam lagi lah. Okay, tapi sebelum kita dive into yang lebih mendalam lagi, kita tengok dulu apa berita-berita terkini yang viral, yang diperkatakan orang lah dekat netizen ke kat mana-mana kan. Yang viral lah yang dekat Malaysia dan juga around the world. So kita start dengan Malaysia dulu. Apa yang kita dapat, apa yang kita jumpa hari ni? So ada bulan 2 hari tu, February this year kan, ada tak terbaca pasal China tourist from China lah kan, from China mainland datang ke Malaysia, and then kucing kalau tak silap kan, dia buat review pasal our Malaysian food. Yang dia cukup controversial sikit kan. Controversial sampai kat sini pun ada. Macam kecoh sikit kan. Tapi kita nak kena tahulah what actually happen, behind the scene. Okay, so apa video tu about, it's all about? Tak silap there were 2 tourists, one man, one woman. Okay, so dia datang ke Malaysia pergi kucing. Tapi dia start to review, dia kata a lot of negative feedback from the Malaysian food that they tasted in Kuching, I think. I tak tahu lah whether dia pergi KL ke apa kan, tapi I rasa dia kat Kuching aja. So apa yang dia bagi tahu tu macam very negative. Okay, so macam dia kata tak sedap lah kiranya. Dia kata tak sedap langsung. Okay. Dia tak cakap pun ada benda yang sedap, tapi dia kata, tak ada satu pun dia mention sedap. Tapi yang dia mention tu macam even the Maggi instant noodle pun kat Malaysia tak sedap. Tu dia ada mention kan macam tu. Kalau nak diet, nak kuruskan badan, boleh datang Malaysia. Wife dia lah yang cakap tu. Wife dia kata you boleh kurus kat sini kalau datang Malaysia. Tak sedap makanan dia. Stress. I dengar tu macam I rasa macam okay, tak apa, kita dengar dulu. Sabar dulu. Okay, so based on you punya pendapat of feedback lah. Apa you rasa tentang video ni? Ini turis yang maybe 2 dalam sejuta kot. Tapi kita kena tahu juga kenapa dia rasa macam tu. Adakah disebabkan dia tak dapat makanan yang sedap, yang betul ikut cita rasa dia? Betul lah yang dia cakap tu tak sedap sebab memang tak ikut taste bud dia. Right? So tapi kenapa most of the food yang dia makan tak sedap? Tu lah big question mark. Ke sebab memang dia memang tak, he's not used to the food and dia tak nak terima apa orang kata sebab ada orang memang macam tu. Dia jenis yang dia tak boleh accept ada people punya culture punya food kan. Dia daripada kecil makan benda tu je rasa yang paling sedap dalam dunia lah kan. Mungkin ada setengah orang macam tu kan. So kalau dia seorang tu okay, lagi ni wife pun sama. Okay, tapi kita tak nak lah cakap negative about them. One thing for sure is ada orang yang back up
ada orang yang defend. Rasanya Chinese daripada kat Sarawak kan, kat Kuching kan. Kuching. Dia quite sentap lah bila orang cakap macam tu. Tapi for me, I rasa dia kena balance lah. Memang sentap, tapi dia kena tone down jugalah. Kenapa? Kat mana silap? Kita kena, maybe kita pergi kat dia, kita cakap, okay, come, let's have some food yang we all rasa sedap. Proper discussion and then to clear things out lah kan. Sebab apa tak silap dalam komen tu dia ada cakap relationship apa yang China and also between macam Kuching and China ni dia ada macam history lah kan, back to berapa 100 years ke apa dulu kan. Kan macam untuk I lah, I rasa benda ni macam kalau tengok lah video dia and then macam dia semata-mata nak viral lah, I rasa. Nak buat content. Sebab satu, tak boleh pakai sangat lah bila dia cakap tak sedap tu. Sebab kalau kata ada beratus orang kata tak sedap, maybe ada betulnya lah tak sedap benda tu. Tapi kalau dia seorang je nak cakap, macam tak ada credibility lah yang kata betul benda tak sedap. Just because of dia kata tak sedap, tak mungkin tak boleh nak cakap 100% yang tak sedap. I suspect ni semua pasal nak buat content. Sebab kan dia cakap masing-masing punya tekak. Kalau you rasa tak sedap, mungkin orang lain yang sedap. Kalau mungkin you yang sedap, kita rasa tak sedap. Kita pun pernah pergi China dulu kan. Betul. Tapi mungkin bukan tempat dia lah. Mungkin kita pergi masa tu dekat mana, dekat Shanghai. Yes. And ada benda yang kita sedap, ada benda yang kita tak boleh nak telan. Betul tak? Okay, so benda tu subjektif. And then yelah, sebab I rasa lah sebab dia nak viral, sebab mungkin dia tahu netizen Malaysia macam mana kan, selalu macam daripada kes-kes sebelum ni, netizen Malaysia ni kan kuat kan dari segi kalau dia tersentap kan sikit kan. So daripada respon yang dapat daripada previous punya isu, mungkin dia nak cuba try lah kan netizen Malaysia and up dia punya. Adalah ni kan, dah mungkin dapat lah ni dia. teori aja. He achieve what he wants. Tapi okay, when I was in Sheffield last time, like a few years ago, biasalah kita punya kawan-kawan ada a mix of it was a diverse students yang ramai daripada Iran, daripada Iraq. So I pernah dengar ada yang cakap the Arabs lah especially, when they come to Malaysia, diorang tak makan makanan kita, makanan Malaysia. Dia tahu dia orang makan apa? Dia orang makan fast food, McDonald's, Pizza Hut, KFC. Betul. So I pun ada experience tu lah, beberapa kenalan orang Middle East ni lah. Memang dia memang proud dengan dia punya makanan, food, and then dia macam tak boleh nak accept Malaysian food. Sebab kita rasa Malaysians ni terlalu baik, too polite, okay lah. Baik sangat lah macam I. Enough for that one. So kita tengok ada isu yang around the world pula yang viral sekarang ni. Korek hidung. Okay, so ini satu benda yang I terjumpa. Dia berlaku di Jepun lah. Oh, Jepun. So dia adalah satu video pekerja daripada Domino's, satu branch di Jepun. Dia video ni macam tak tahulah dia nak buat lawak ke, dia nak protes ke, tapi ada video menunjukkan dia korek hidung, lepas tu dia selit dekat pizza tu. Dia selit I think the other person who was taking the video was like making fun of him ke apa kan, was making a joke ke apalah dia kata kan, agaknya you nak try kita cuba letak kan. Tapi itulah satu benda kita tak pasti motif dia, sebab kita pun tak faham. But why post the video? Tapi mesti ada some reason lah kenapa dia buat tu. Sebab kalau daripada pengalaman I sendirilah kan, yang mengurus pekerja dalam food industry kan, masa kita berniaga makanan tu. So to actually inform the listeners, buat masa dulu, pada zaman dahulu tak adalah berapa tahun yang lalu, we all pernah venture into F&B business. So from there we learn a lot of things. So ni yang Yazid nak cerita lah. You nak cerita sikit kan pasal ni macam mungkin ada kaitan lah, bukan kata macam mana, cuma ini experience kita. Pekerja ni memang
dia boleh lah Macam-macam buat orang. benda ni. Dia macam-macam dia boleh buat. Sebab kalau dia kata dia tension, dia marah, dia dengan bos ke apa kan. Ni salah satu benda lah yang dia orang boleh buat lah kan. So far kita tak pernah lah jumpa kat kita punya premise yang buat hal macam ni. Tapi we heard a lot of stories from our friends yang ada juga buat bisnes makanan ni. And then one thing lah yang I belajar is, kalau you dapat something kan, katakan you dapat food when you ordered some food and then you requested for like no veggies inside the food, and then suddenly when the food came to you ada veggie. So what will you do how do you react? Kan kalau I zaman-zaman muda dulu, masa I macam mengarut mesti mengarut kan. I memang macam tu. I tak tahulah kenapa kan, tapi I akan macam, excuse me, I dah cakap I tak nak veggie, cakap baik-baik mula-mula kan. Tapi bila kita tengok respons yang waiter waitress tu, kalau dia macam very rude tu, I macam naiklah sikit kan kita punya radar tu kan. So at one point tu maybe kadang-kadang kita pun akan jadi marah. And then dia pun akan marah. So dua-dua marah. So kita ego kan, I rasa lah masa tu muda kan. So dia akan balik kepada kitchen, dia akan inform the kitchen that the customer tu yang cerewet. Is that right? So itu kalau yang jenis okey, dia inform baik-baik kan. Dia inform baik-baik, tapi okay, kalau tapi dia rasa dia ada way round, dia marah, dia pun macam bengang dengan kita kan. So Kita macam-macam manusia kan. benda yang dia boleh buat, termasuklah apa benda yang kat belakang kita tabir bincang dekat kitchen ni. tu. So kat kitchen tu, bila dalam situation kitchen, you know lah, you tengok Hell's Kitchen pun you tahu kan macam mana how they work in the kitchen, and stress level dia betul. macam mana. So bila maybe lah kita as a customer kan pun kita tak fikir kan. So kita tahu kita nak apa kita nak. So bila chef tu dapat request balik yang dia kena redo the food dengan banyak lagi orders yang dia tak siap lagi. So at the end of the day dia akan stress dan dia akan buat something yang macam luar dugaan and nak sedapkan hati dia lah. It's either maybe I heard ada yang ludah, ada yang macam-macam lah. Macam-macam yang kita dengar pun disgusting kan. Tapi itulah. So I belajar. So kesimpulannya kan, kita sebagai pengguna yang memang betul customer always right, tapi berhati-hatilah bila kita buat something tu. Sebab yang like at the end yang nak makan kita yang makan, kita tak tahu apa benda yang dia dah buat makanan kita. Betul. So itu je lah. Okay, so that's it for our news or viral news yang kita dapat pada hari ini. So kita straight into our main topic. Roti canai. Roti canai satu. I nak dua. Okay, kita start topik kita hari ini. Kita dengan tanya sama AI. Bukan tanya sama itu hut-hut. bukan. Ni tanya sama AI. Sebab sekarang ni zaman kita dah penuh dengan AI kan, ChatGPT lah, betul. DALL-E, macam-macam lah benda. That's right. So kita masukkan segmen tanya sama AI, apa itu roti canai. Okay, apa itu roti canai? Okay. Roti canai adalah satu jenis makanan, iaitu roti lempeng popular dari Malaysia. Roti ini mempunyai tekstur lembut di dalam dan crispy di luar. Biasanya dimakan bersama kari atau dal. Proses penyediaannya melibatkan memutar dan menarik dough sehingga nipis sebelum digoreng. Dan roti canai sering dijumpai di kedai mamak dan gerai makanan di seluruh negara Malaysia. Okey, terima kasih kepada rakan AI kita. Okey, itu kita dah dengar apa AI kita cakap pasal roti canai. So sekarang ni kita nak pergi lebih spesifik lagi. Kan? Okey, kenapa nama roti canai ataupun nama-nama spesifik yang lain di kawasan-kawasan yang lain? Roti canai. Okey. Roti canai, kalau ikutkan bahasa Melayu lah, bahasa Melayu ikut dictionary, roti tu obviously is a dough lah. Okay, canai ni is a Malay word which means kita roll dough tu sampai tipis. Tak kisahlah kita roll ke, kita tebar ke,
Kan kalau in terms of roti canai ni, kalau kita ada skill nak tebar, kita tebar lah. Tapi kalau kita tak ada skill, kita roll pakai rolling pin ke, kita tepek tu kan. Macam tu jadi sampai tipis, and then kita lipat, kita pusing-pusing ke, lipat ke, dan kita goreng lah in shallow oil. So maknanya roti tu, roti itself ialah actually berasal dari perkataan India, roti juga, yang roti. mana macam roti lah and then canai itu adalah perkataan Melayu yang mana roti tu diuli lah kan. Sebab ada satu lagi teori mengatakan canai itu ialah berasal daripada nama tempat di India, Canai, dan dia macam nak reflect juga asal usul macam mana roti canai ni datang berasal usul lah. Di kawasan India Selatan lah. North ke Selatan? Selatan tak silap. Selatan. Oh, Selatan okay. So, tapi tak ada bukti yang kukuh lah pasal kaitan Canai dengan nama Canai ni. Tapi yang lebih kuat tu, I rasa datang daripada perkataan Melayu lah, Canai, mana iaitu menguli. Ataupun Malaysia bila dia dapat roti cena ni, okay, dia dapat daripada, kan, I rasa roti canai ni datangnya daripada India, asal usul lah. I rasa orang India lah yang pakar buat roti canai ni lah So bila datang ke Malaysia, agaknya pedagang ke Indian Muslim ke datang ke Malaysia, so dia dengar cena ke apa tu, dia rasa macam jom tukar canai lah, kita tebar kan, macam tu kan. Ayolah, tu cakap, tapi tak ada bukti kukuh sangat lah. Ini personally lah I rasa. So kita pun biasalah kita fikir kenapa dia nama dia canai, kenapa nama dia cena So macam mana dia boleh datang Malaysia. Yang I tahu datang daripada India lah. Popular from India. So sebab bila kita tahu definition dia, kita tahu nama dia, what's in the name of that roti canai, then we have to go back to the roots, to the history of this roti canai. Okay. Kan? So daripada kita punya research lah kan, apa history roti canai ni? So kita nak educate listeners, what is roti canai, jangan makan. Tapi kan? sebelum tu ni research kita daripada Google dan stuff like that. Sebab kita tak ada lagi macam, tak jumpa lagi macam akademia punya tulisan lah yang betul-betul kata history kat mana. So benda history ni mungkin betul, mungkin tak betul. Tapi ni apa yang kita research. Tak apalah, ni untuk saya saja. Apa yang kita dapat daripada Google lah. Kalau orang tak, it's quite interesting bila kita dapat tahu not only roti canai is famous in Malaysia, but it is also famous obviously in Singapore, Indonesia. Yang itu kita akan pergi kemudian lah. So sekarang ni kepada history Brunei dulu. Mainly daripada Wikipedia dan blog-blog yang baca kebanyakannya pun refer kepada Wikipedia juga. Dia orang kata it's believed that roti canai ni dipercayai lah di introduce pada Kurun yang ke-19 lah. Yang mananya datang daripada orang-orang India. Kan dia cakap daripada India. Yang dibawa oleh penjajah British masa tu, yang kebanyakannya datang daripada South Indian, kan, yang travel ke Malaya, yang dibawa ke tanah Melayu lah masa tu. So diorang ni considered macam mamak lah. Kebanyakan yang datang ni adalah Indian Muslim, yang sekarang ni dikenali oleh kaum mamak lah. So diorang lah buka kedai makanan, agaknya street food. Ya, betul. Mamak stalls. So tapi ada juga teori yang mengatakan ia dah ada lebih awal daripada tu, pada kurun ke-17, yang mana dia kata dia berasal daripada Aceh dengan North Sumatra. Tapi by Indian juga, by Indian traders. Jadi mungkin juga ada kaitan dia lah. Selat Melaka. So datang daripada sebelah sini, datang daripada India. Tapi yang bukan daripada Aceh tu pun datang daripada India juga. So inilah pedagang agaknya, dia singgah sini, singgah sana. So I boleh buat kesimpulan memang asal daripada India lah. Kan, dah cakap India mari. Okay. So tu sikit sebanyak lah dia punya orang kata history ataupun root makanan roti canai ni. Kalau I boleh tambah sikit,
pasal roti canai ni dekat the roots kan. Ya. Kalau Malaysia kita panggil roti canai, betul? Betul. Kat Singapore, you orang Singapore kan dulu Ya, kan? Dulu dia lah. tak Dia panggil roti apa? canai. Panggil apa? Dia panggil roti prata. I panggil prata, I panggil canai sebab I pun daripada Johor. Kan, my family banyak daripada Johor, Muar semua tu. So, kita pun panggil, kadang-kadang panggil prata, canai. Tapi, ada kadang-kadang tu I confuse juga. Nak panggil prata ke nak panggil roti canai ni? Tak apalah. Tapi dia tu adalah macam nanti I cerita lah experience I masa tiba segmen tu. Lagi tapi satu memang dekat ada confusion jugalah kan? kadang-kadang. Okay, tu kita talk later. Another country yang famous, Indonesia, yang mana tadi you cakap daripada Aceh, Sumatra tau. In that area. Kat situ dia panggil apa pula? Roti canai. Roti canai. Canai. Okay. Ejaannya C-A-N-E. I just found out from the Instagram tadi. Ada satu Instagram ni dia tunjuk lah dia makan roti canai kat Sumatra. So dia kata it is very hard to get roti canai in Indonesia, especially maybe in Jawa Timur ke apa. Tapi kat Sumatra dia senang nak dapat. So maknanya maybe lah nak make sense lah origin dia daripada Sumatra. Betul. Dia kata ada orang tu dah buat 10-20 tahun dekat situ. Memang dia akan pergi Sumatra tu. And then kita pergi north of Malaysia, we go to Thailand. So Thailand pun ada roti Thailand canai. dia tapi dia manis-manis sikit. Dia basically kita Malaysia, Singapore, Indonesia ni semua makan dengan kari, dal kan. Tapi Thailand ni more to dessert. So dia panggil roti tichu. Tak ada, I over je. I panggil tichu. Tapi dia punya bunyi ejaan macam tisu ke? Maybe dia panggil tisu. I tak tahu. Tapi dia punya ejaan dia T-I-T-C-H-U. Cuba you pronounce. Tichu kan? Tapi dekat sini memang kata Thai for tissue. So memang tisu lah ni. Tichu. Okay. So tapi dia makan dengan condensed milk and then some slices of bananas. Alright. Okay. So maybe. Mungkin ada juga benda ni influence. Kalau kita tengok macam orang Kelantan, dia suka makan roti canai dengan susu pekat ataupun gula kan. Nanti I cerita experience I pasal tu later on. Okay. So sekarang kita dah cakap sikit history of roti canai. So kita masuk ni bab you yang agak setera lah. I selalu agak fail benda ni. Apa sah you fail macam pula? Mana nak buat roti canai? Sebab I dah cuba agak beribu kali lah. I tak tahu kenapa bab ni I fail. I sikit macam bab roti ni fail sikit lah. Tapi dia ada dua bahagian. Satu is how you prepare the dough, and the next one is how you make the roti canai. How do you prepare the roti canai? Kita pergi ingredient dia dulu. Okay. So from my experience sebab I memang suka buat R&D ni daripada kecil sampai ke besar ni tak habis-habis lagi. So daripada kecil memang I suka main dengan tepung. Okay. Ingredients dia yang paling utama is kita kena ada tepung, okay, all purpose flour, tepung gandum, okay. Ada nama lain dia tepung gandum, and then I would normally use susu pekat, condensed milk, and then some garam and a bit of gula. Okay. And to mix everything up, we use air. Alright? Okay. And then also some margarine. So I would actually tell you a bit lah how I prepare my roti canai. Okay, boleh. Okay. Kira method dia lah. Method dia. Okay. So tadi you ambil you buat liquid dia dulu. So you letak sikit air, I suam sikit, and then you larutkan garam, gula, susu pekat. Okay, dah mix semua tu. Then you add in your tepung. Simple kan? Very simple. Dia cakap makanan yang simple je, tapi so when you gagal add juga. Air tadi sikit je, okay? So liquid tu kan, nak kasih dia macam bergaul je dengan tepung tu when you mix it. So once you mix like maybe 5 kilos of tepung. Depends lah berapa you nak buat. 1 kilo ke 5 kilo ke. Sebab benda ni macam mula-mula macam agak-agak. But once you add water and tadi tu mixture of susu pekat, garam, gula, air sikit and tepung, then you add more water. You faham tak? You add more water until you rasa macam everything is mixed and then dah tak melekat dekat dinding container you buat tu. Kan? You letak tu. And then you rest kan. So kira macam memang nak kena a lot of experience lah buat benda ni. Maksudnya kan you nak tahu bila nak stop tu kadang-kadang tu yang
orang yang beginners macam I ni agak fail kadang-kadang kan. Memang Tapi nak you can learn. Dia tak susah. Okay, Semua orang boleh understand. belajar. So once you finish kneading it for like 10-15 minutes, the first kneading process, you restkan dia. So rest ni kita panggil proofing lah. Proofing tu pun you tunggu dalam 10 to 15 minutes. And then you start again. You knead again. Okay? There is a scientific explanation behind this procedure, tapi I will explain it later. Alright? So from science behind the scene. Okay? Boleh? So once you proof first time, then you knead the second time, and then you proof again the second time. So the kneading process tu ada 2, the proofing process pun ada 2. Tapi kalau you nak buat lebih pun boleh lah. You nak banyak kali pun boleh. Ni kira betul canai lah nama dia. Betul Canai. So, okay. So, once you dah prepare dough tadi tu, you dah 2 kali knead, 2 kali proof, then it's the boiling process, the making of the dough balls pula punya turn. So, you buat dough tu dalam maybe 80 grams, 100 grams, depending on the size yang you nak lah. You nak roti canai you besar, you dough kena berat sikit lah. Okay? And then makes sense. you dah buat bola-bola tu, you coatkan the ball with some margarine or oil. Some people use oil, but some people use margarine. So it's actually preference lah. So maknanya tak ada beza lah dari segi. Ada beza, tapi ikut masing-masing. Ada cost, ada orang fikir cost, ada orang fikir nak sedap. Dari segi cost lah. Yes, that's right. So lepas you dah coat the balls with margarine or oil, you rest the dough, you tutup the dough, you make sure you cover the dough so that there's no top layer form on the dough. Maknanya tak nak ada kerak yang orang panggil. Kerak, is that right? Is that the right word? Top layer macam mana? Top layer kan ball. So bila you dah susun ball tu dengan margarine semua tu tadi, you kena tutup dengan alas lah, dengan plastik ke apa, so that tak ada crust formation on the ball surface. Tak nak dia jadi keras lah bila kan bila dia keras, top surface tu keras, you imagine bila you nak tebar, dia akan mengganggu proses penyebaran. Okay. Dah over dah I ni kan. Okay. So bila you dah rest, dough tu dah rest dengan margarine tadi. Okay, at least 1 to 3 hours. At least. Kalau tak pun overnight kalau you ada masa. So the next process is, the process yang paling mencabar is nak tebar dia. Betul. So you dah make satu dough tu, okay, you tepekkan atas oiled surface, okay. You press on the side dulu, okay, side of the ball, okay. Tengah-tengah biar tengah tu gelembung sikit, tebal sikit. Okay. So ambil ke tangan ni. Tak susah lah nak tunjukkan sini kan. Tapi tangan I dah gerak dah ni. Kesimpulannya tebar lah lepas tu. Okay. Tebar sampai you rasa macam dah cukup tipis. Tak terror pun tak apa. Jadi you tak pandai nak fly the tebar tu, tak apa. You just press pakai hand. Tapi cakap pasal tebar ni kejap. Orang dulu tak silap ada dia tak tebar pun. Dia guna dulang, lepas tu dia stretch kan. Itulah saya cakap. Siapa yang tak ada skill nak tebar macam you? Sorry. Tapi I tak pernah try lagi lah yang method dulang tu, sebab nak nampak cool kena tebar lah kan. Yalah. Tapi tak apalah, kalau kita nak makan kat rumah, kita tak pandai nak tebar macam cakap tu, kita stretch sampai boleh. Sebab apa? Macam mana nak dapat stretch tu, that is science. So I will explain it later lagi sekali. Tapi memang stretch tu penting lah kan, betul tak? Betul. Okay. Elasticity and stretchicity. Ada ke? So, stretchness, okay. So lepas you dah tebar, you dah buat you punya bentuk roti canai yang you suka. Sometimes orang buat lipat macam square, ada yang buat circle, then you press lagi, compress, then baru you start orang kata apa, masak goreng sikit atas griddle, flat griddle, letak oil lagi, and then dah you goreng lah sampai mana yang you rasa nak garing ke tak garing. Once dah cook, you put on the plate ke apa, and then you smash with your two hands. Smash itu part I suka actually. You suka kan tu kan? Tu memang part yang I bagi you lah kalau buat. Sebab so far I okay, tebar ni I suka juga. Tapi sebab tempat kita tak ada
my kitchen is not that big. Ruang tak ada. Ruang tak ada. So selalunya kita tebal kat countertop. And then countertop tu atas tu ada another set of cabinet. So selalunya dia terflying kat situ. Terflying, okay? Tapi okay. Okay. So you okay? Okay, itu sikit sebanyak in general lah, macam mana kita nak prepare, nak buat dan tapi masak macam mana tu lah. Ada satu lagi lah. Ada next process is you kenalah buat kuah dia. Takkan you nak makan roti yelah kan? okay. Kuah tu mungkin separate punya ni lah. Kuah tu senang je lah. Kalau you ada itu depends dengan you ada sambal sebab itu depends dengan orang. Dia suka makan dengan kuah apa. Ada macam-macam jenis lain kan. You ada leftover curries, you boleh buat. The next day you buat lah roti canai malam. Ada orang suka makan dengan dal, ada suka makan dengan sambal tumis. So I rasa itu tak kisahlah, itu apa-apa orang boleh. Macam kita lah kan, kita punya experience selalu kita masak kari, and the next day breakfast Saturday tu kita fikir jom buat roti canai. So betul, malam tu Jumaat tu kita dah start buat roti canai, simpan dia duduk diam-diam dalam fridge, and then besok kita tebal lah. Kan, betul? Okay, the next thing kita I nak explain pasal apa tu, macam mana nak buat roti canai ni. So the next thing ialah kita nak tahu ada tak tips-tips atau petua-petua dalam membuat roti canai ni lah. Okay, kita sebelum you start, sebab semua I terlupa, I ada bukanlah tips, mungkin kata tips lah. Macam kalau you nak terror dalam menebar roti canai ni, yes, sebenarnya tak ada benda yang magic yang boleh buat you terror. You kena practice. I selalu nampak you practice. Kita practice dengan tuala basah. Itulah orang cakap. Tapi ada cubalah. Tapi setakat ni mungkin belum dapat tahap yang begitu. You nak fleksibel tu belum lagi. You kaku begitu lagi. Apa yang memuaskan hati Tapi I akan cuba lagi. Okay. Lain ada tak yang ada apa-apa tips yang you tahu? Okay. Atau petua lah. Tips, petua, more to scientific lah. Scientific knowledge. Okay. So as a food developer, I've learned a lot about food science. Okay. So I think it's not fair lah kalau kita just ajar ataupun kita buat tanpa kita tahu what is going on behind the scene, behind the background of that. Kena faham lah maksudnya. Method, yeah. Alright. So I nak explain sedikit, just in very simple words. Okay. So kalau you all perasan tadi I mention roti canai ni dia punya ingredients very simple. Betul tak? Betul. Tepung, air, gula, garam and some condensed milk and gula. Okay. That is for yang gula garam ni semua untuk rasa je. Tapi the main ingredient is tepung gandum. Macam I ajar budak-budak sekolah gitu. Okay. So dalam tepung gandum ni, all purpose flour. Okay. So tepung ni, I berbalik kepada tepung lah. Tepung ni ada banyak jenis. Okay. Tepung ada tepung high protein or very low protein. Okay. Bila kita kata low protein ni, maksudnya kita kandungan gluten dia very low. And another one is high protein, high gluten. Dia punya ratio dalam tepung. So dia berkaitan lah. Berkaitan sangat. Okay. So when you have very low gluten, dia punya tepung tu suitable to make apa you rasa? Cake lah. Okay, cake sebab kita tak nak benda tu, cake kita nak very soft kan. Kita tak nak stretchy, kita tak nak apa. So itu sesuai untuk cake. Tapi untuk high protein, macam kita atau nama lain dia panggil tepung bread flour, tepung roti. Okay. Itu yang paling tinggi lah. Kalau macam roti canai ni, kita pakai tengah-tengah lah. Kita panggil tepung gandum. Tepung gandum biasa. Kalau kat Malaysia tu, ramai orang guna tepung gandum cap sauh, cap kunci. Itu mungkin the right amount of gluten untuk buat roti canai. Okay. So, dah berbalik kepada tepung ni. Tepung ni, flour contains gluten. Alright? So, gluten is a protein found dalam tepung gandum. So, benda protein ni, gluten ni penting. Okay, protein content. So, dalam gluten ni, ada dua family protein. Okay. Dalam tu nama dia gliadins
and also glutenins. Okay. So gliadins ni, dia punya function is to make the dough elasticity, ada elasticity, plasticity. Alright, you boleh stretch gitu kan. Okay. And then another form of that protein in the gluten is glutenins. So which give the dough strength. Okay. So kita nak elasticity and kita And nak strength juga. Kita nak Okay. stretch, kita nak kuat. Right. Kalau tak kuat, Dia koyak lah kan? koyak. Okay, Yes. okay. Very good, my husband. Okay. So bila kita ada different strains of wheat dalam flour tu, kita ada different ratios of gliadins and also glutenins ni. So benda ni yang memainkan peranan penting dalam satu-satu cap tepung tu lah. Okay. So okay, I balik kepada macam mana kita nak develop gluten dalam roti canai ni. So when you mix your flour dengan air tadi, okay, flour ada gluten, air kita masuk, dia akan develop gluten. Betul tak? So, sorry again bila you masuk tepung, you masuk air. So reaction dia? The reaction will create gluten. Okay. Alright. So, when you I baru knead. tahu tu. Okay. Baru tahu when you knead, when you uli the tepung and the liquid air tu, dia akan form gluten strands. Lingkaran gluten. So, bila ada lingkaran gluten yang banyak, hasil daripada gabungan air dengan tepung tadi, dia akan menghasilkan yang dua dia akan hasilkan elasticity network. Dia menghasilkan dua ada tepung gluten and air tu punya substance tadi tu lah. Yes. Apa benda tadi tu dua cakap. gluten substance tu, family gluten tu ada gliadins dengan glutenins tu. Okay. So bila dia bercampur dengan air, dia akan berkembang jadi strands. So bila dia berkembang jadi strands, bila kita uli tu, dia akan develop elastic network. Kita kata network kawan connection. Okay. So bila ada network ni, dia allow the dough to stretch without breaking easily. Sebab tadi kita kata apa? Dia ada elasticity, plasticity and also strength. So bila dia kekuatan. So bila kita bila masuk, tadi kan kita dah uli tanpa margarine kan? So sebab tadi dalam ingredients I tak ada margarine kan? You perasan tak? So macam mana nak protect the dough ball from koyak? Kita letak margarine. So margarine tu punya function is to make the dough pliable. You tahu pliable? Pliable is you boleh ni kan, boleh buat apa? Boleh tebal lah. Boleh dibentuk ke apa lah? Boleh dibentuk and helps it from koyak. Margarine tu. You tak boleh, so far I rasa resepi roti canai ni kita tak letak margarine dalam masa kita uli tu. Faham tak? Kita tutup je, kita coat the balls tu dengan margarine. Tu function dia untuk pliable dengan tak nak tear, nak elak tear dengan tu. You faham tak? Okay. So bila kita tebal, dia elakkan kita punya dough tadi tu koyak. Kan certain recipe kalau ada kalau letak margarine, cubalah listeners cuba buat try and error kan. Kalau kita letak margarine dalam resipi tu, dia akan lembut, memang lembut, tapi dia akan senang koyak sebab bila ada fat content dalam dough tu, dia akan kacau tadi bonding network tu. Okay tak? Okay. So dari konteks canai ni, maksudnya kita kalau kita uli lagi lama lagi bagus lah. Yes, betul. So when you uli lagi lama, you form more network, gluten networks tu. Nampak? So bila kita malas, tak jadilah. Faham? Dia campur dengan tak tear, nak tebal, hancur terus lah kan. Itu maksudnya you give up. You tak nak, you lamsim. Okay. Lamsim is what? Malas. So harapnya don't give up lah, don't give up. So harapnya para pendengar kiranya dapat satu information yang baru lah pasal ni kan. At least tu lah, maknanya kita bila nak masak ni, kita kena faham and then baru kita boleh try error and then cuba dapat yang terbaik. Lagi satu trick dia kan, bila kita last lah sebelum kita habis yang sebelum kita masuk ke topik lain lah. The trick untuk buat roti canai ni is to know your water activity. Water activity tu apa tu water activity? Water activity tu lah yang I kata tadi, bila kita masuk air, how much water we add into our dough mixture tadi, yang tepung tu, okay,
Sebab tu lah skill tu important. Bila you orang yang dah 10 tahun 20 tahun buat dengan orang yang baru 2-3 hari nak buat, tak sama. Betul. Bila kita masuk air sikit-sikit tu, dia tahu. Okay, dough ni dah tak melekat. Nampak? Dia dah boleh rasa lah. Dough tu dia tekan-tekan, dia bouncing back ke apa tu. Itu skill lah yang orang tu je yang tahu. Sebab dia nak cerita pun, maybe dia boleh cerita, dia boleh ajar. Tapi orang yang nak belajar tu yang tak berapa nak faham kan, tak dapat nak feel apa yang dia masukkan. That's why, okay, I ada question lah juga dalam kepala otak ni. Kenapa kebanyakan manufacturer roti canai kat Malaysia, especially among maybe the Malays, kita tak put aside yang mamak maybe dia dah buat mass production. Kalau Melayu dia suka uli pakai tangan. Dia 10 kilo uli pakai tangan, memang kalau I tumbuh masa. Betul tak? Make sense juga. Maksudnya dia nak cuba rasa. Sebab dia nak tahu, dia akan tahu bila dia nak stop. Yes. Alright. Nanti dia cakap bini dia, dah cukup. Selalunya lelaki yang uli. Perempuan dia jarang. Perempuan kalau kalau makan letak dalam mesin, dia tak dapat tahu bila nak stop kan. Bila nak touching tu dia macam tak dapat rasa, tak dapat feel. The feeling tu. Okay. So I pegang hati I, feeling. So itu yang important. The trick is you need to know your water activity, how much water you put in, how you rest the dough, and how you knead the dough. Itu yang akan bawakan dough to the right point of your roti canai. Okay. It looks simple, but you need to have skill and experience in doing that. Makan masa jugalah. Itulah penat I cakap ni. Hopefully all the listeners hopefully I tak putus asa lah untuk nak jadi terror dalam buat canai ni.